It's Husna. Welcome to my channel at Husna Reads. So, Una minta maaf sangat-sangat sebab Una dah lama tak buat video. Sebab Una baru je lepas habis exam final untuk semester ni. Una memang tak baca sangat dan tak baca pun sebenarnya. Dan Una tak buat video langsung untuk channel ni. So, Una minta maaf sangat-sangat. So, to make up my mistakes, hari ni Una nak buat trailer reaction untuk filem Tombi Ruo, Penunggu Rimba. Kalau korang tak tahu lagi, novel Ramli Awang Murshid, Tombi Ruo Penunggu Rimba, novel tu novel first dalam trilogi Tombi Ruo, dah difilmkan kat Malaysia. Una dah pernah buat review untuk Tombi Ruo Penunggu Rimba dekat channel ni. Ada link Una akan letak kat atas. Korang boleh klik kalau korang nak tengok. Tapi Una nak minta maaf siap-siap. Review tu Una buat masa Una tak reti lagi buat review. So, adalah salah sikit. Without further ado, let's go to the trailer reaction. Oh, dia cerita. Dia ada tunjuk izin pakai topeng kat sini. Macam novel. Izim ni kalau korang tak tahu, Zul Arifin yang berlakon. So kalau korang yang minat cintaku apa 200% tu, mungkin korang sukalah kot tengok cerita ni. So let's continue with our trailer. Farid Kamil. Wah, ada Nasib bin Zafan. Bukan Nasib bin Zafan, Amin Nasib. Okay, Una komen sikit apa trailer ni. Una dah lama dah tak baca novel Tombi Ruo sebenarnya. Tapi seingat Una, dia ada okey lah sebab action packed. Okey lah kalau dari segi sinematografi, dari segi action, dari segi sebab latar belakang di hutan kan. So tak susah sangat nak portray macam novel Sunan. Una harap filem Tombi Ruo ni ramailah orang tengok sebab ini first time cerita thriller kita, cerita thriller Melayu daripada Ramli Awang Murshid ada dekat Pawagam. Una akan tengok nanti Tombi Ruo dan Una akan review filem tu nanti insya-Allah kalau Una dah tengok cerita Tombi Ruo. That's all untuk trailer reaction ni. Una minta maaf sebab mungkin Una penat sikit kot baru lepas finals exam petang tadi. So tak dapat nak tunjuk reaction sangat. Tapi trailer ni, it still did justice to the book. Dan Una harap trailer ni segempak macam filem Tombi Ruo. So that's all for this video. I'll see you guys in my next video. Bye, assalamualaikum.